Skuad Malaysia Def Tigers MDT yang menamatkan saingan di tempat ke-6 pada kejohanan bola sepak orang pekak Asia Pasifik kali ke-4 di Changwon, Korea mencipta sejarah apabila berjaya melayakkan diri mewakili rantau Asia Pasifik ke kejohanan Piala Dunia Orang Pekak 2020 di Korea nanti. Persatuan Bola Sepak Orang Pekak Antarabangsa DIFA memutuskan 6 pasukan teratas daripada 24 negara yang bertanding dalam kejohanan di Changwon terpilih mewakili rantau Asia Pasifik ke kejohanan Piala Dunia Orang Pekak 2020. DIFA juga telah bersepakat untuk menambah bilangan penyertaan kepada 24 buah negara berbanding sebelum ini yang hanya menghadkan kepada 16 buah negara sahaja. Dan Bola Sepak Orang Pekak Malaysia, Mission Def Tigers sekarang ada dalam pembangunan dan kita bertuah kerana kita layak ke kejohanan Piala Dunia Bola Sepak Orang Pekak. Kami sebahagian daripada Persatuan Sekolah Orang Pekak Malaysia mengucapkan terima kasih kepada semua, kepada rakyat Malaysia yang telah mendoakan kita untuk berjaya dalam kejohanan semasa di Korea tempoh hari. MDT merekodkan 2 kemenangan, 2 kalah dan 1 seri pada kejohanan yang berlangsung selama 2 minggu bermula 23 April lalu di Korea. Skuad MDT yang tiba petang tadi dari Korea di KLIA 2 disambut ahli keluarga dan wakil Persatuan Sukan Orang Pekak Malaysia.